Cepat cerita. Nah, Zalik, nanti kita. Cepatlah. Ha, saya kedainya produk-produk Muslim. Dari segi perubatan, barang dapur dan semua ada. InsyaAllah datang kat kedai Mark Frozen. Tampung menang tembak. Kelintan, ya? Kelintan. Okay, kita tengok barang dia. Susu pun ada. Kita tarik ada. Ini apa ni? Ini makanan baby, Drawell. Gastrolet, susu gastrik. Teh tarik tu dia. Mana dia? Teh tarik tu dia. Oh, tu dia. Ubat gigi pun ada. Ubat gigi, Koila ada, Bayroza dari RR ada. Kan Sadin Pertima bawah. Sadin Pertima. Macam-macam ada, balm serai ada, kicap ada, sos, sabun mandi, sabun basuh. Semua ada. Semua ada. Semua ada. Sini. Cordial ada. Bawah. Biskut. Biskut Cordial. Ni orang duk tanya biskut, biskut. Ada orang Islam buat. Ada. Cordial minuman. Jus kurma ada, sasi oren, jus buah-buahan hijau. Okey. Ada biskut ada, biskut kacang mozzarella. Topak dia, topak dia. Topak mampas. Dia orang tak bagi guna semak pas. Kenapa? Kalau tu mampas.